Kita mula surah At-Taubah mulai ayat 14. Saya ulang, surah At-Taubah mulai daripada ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qatiluhum, perangilah olehmu akan mereka. Perangilah olehmu akan mereka. Yu'azibhum, ia azab akan mereka. Allahu, oleh Allah. Biaidikum, dengan tangan-tangan kamu. Wa yuhzihim, dan ia hinakan akan mereka. Wa yansurkum, dan ia menolong akan kamu. Alaihim, atas mereka. Dalam braket, mengalahkan mereka. Wa yashfi, dan ia sembuhkan. Dalam braket, melegakan. Sudura, akan dada-dada. Kaumin, kaum. Mukminin, orang-orang yang beriman. Ayat 14. Wa yuzhib, dan ia hilangkan. Ghaiza, akan kemarahan. Qulubihim, hati-hati mereka. Wa yatubu, dan ia menerima taubat. Allahu, oleh Allah. Ala, atas. Man, orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Wallah, dan Allah. Alimun, amat mengetahui. Hakim, lagi amat bijaksana. Biasa mas mula ya. Ayat yang ke-14. Qatiluhum, perangilah olehmu akan mereka. Yu'azibhumullah, ia mengazab akan mereka oleh Allah biaidikum, dengan tangan-tangan kamu. Maksudnya, ia perangilah olehmu, ia akan orang-orang musyrikin, yang mana mereka telah memungkiri janji, dan mereka telah mengenakan Nabi SAW berbagai-bagai yang menyebabkan Nabi hijrah ke Madinah. Macam mana mereka memperlakukan terhadap Nabi dan orang mukmin
Ya, semuanya ia membawa punca. Ya, Nabi SAW berhijrah ke Madinah. Jadi perangi mereka. Allah akan azab dengan tangan-tangan kamu. Dengan tangan-tangan kamu mana dengan perantaraan. Dengan perantaraan tangan-tangan kamu, itulah azab Allah mengenai mereka. Wa yuzim, dan ia hinakan akan mereka. Mana ia hinakan, dihilangkan kekuasaan mereka. Contohnya perang Badar. Bila perang Badar tadi, kekuasaan orang musyrikin di Makkah habis musnah. Ia hina mereka. Wa yansurkum, dan ia menolong akan kamu. Alaihim, atas mereka. Biasa kalau perkataan ia menolong akan kamu atas mereka, atas ni adalah perkataan menimpa atas ke bawah. Contoh kalau benda yang jatuh daripada atas ke bawah tu menimpa. Jadi artinya atas mereka ni dengan maksud di sini ialah mengalahkan mereka. Macam kita baca doa akhir surah Al-Baqarah. Fansurna alal qaumil kafirin. Ya. Akhir surah Al-Baqarah tu kan ada doa. Ya. Fansurna. Maka tolonglah oleh engkau akan kami alal kafirin. Atas orang-orang yang kafir. Kena guna atas. Artinya mana? Atas tu dengan makna mengalahkan. Jadi tolonglah oleh engkau akan kami. Ya, buat mengalahkan orang-orang yang kafir. Macam tu maksudnya. Itu digunakan perkataan Allah. Macam ni, ia menolong akan kamu atas mereka. Jadi, menunjukkan Allah tolong kamu buat mengalahkan mereka. Maksudnya macam tu. Ya? Sebab Allah tu perkataan ya, biasa menimpa. Menimpa makna benda yang jatuh daripada atas ke bawah tu biasa menimpa. Macam tu. Ya? Wa yashfi, dan ia sembuhkan ataupun ia puaskan suduro akan kaum akan dada-dada kaum mukminin, kaum orang-orang yang beriman. Jadi orang beriman rasa lega, rasa puas, ya, rasa sembuh sakit dada tu, ya, sakit yang orang musyrikin lakukan mereka. Jadi bila mendapat kemenangan besar, ya, maka legalah ya dada-dada orang-orang mukmin ini, ya, puas hati mereka. Ya, itu Allah puaskan hati mereka, legakan hati mereka. Itu makna dada, ya. Baik, semoga kita sambung lagi. Tengok perkataan-perkataan yang saya nak terangkan sedikit, ya. Jadi perkataan contohnya qatilu, kita nak membezakan makna bunuh dengan makna perang. Ya, pada perkataan qaf. Kalau qafnya panjang, itu maknanya perang. Kalau qafnya pendek, itu maknanya bunuh. Ya. Macam contohnya kita kata pendek, qatalah. Qatalah, mana tu bunuh. Tapi kalau qatalah, itu mana memerangi. Ya, memerangi. Jadi tu bezanya nak kenal, senang kenal makna perang dengan makna bunuh. Kalau qafnya pendek, bunuh. Qafnya panjang, perang. Itu je. Ya, fahami situ. Macam perkataan-perkataan yang dimulakan dengan mudhari' yang dimulakan dengan dhammah. Yu'azzibu contohnya kan mula dhammah. Jadi mana-mana huruf mudhari' yang dimulakan dengan dhammah ni, ya, artinya dia daripada 4 huruf. Ya. Jadi yu'azzibu tu mana dia berasal daripada 4 huruf. Dia fi'il mudhari' yang mana mula dengan dhammah tu, itu asalnya daripada 4 huruf. 4 hurufnya apa? Ya, ain, zal, ba disabdukan. Sudah ada sabdu, memang kita kena bunyi sabdu lah. Jadi bunyinya azzaba. Macam tu, azzaba. Jadi ain, zai, ba tu dah 4 huruf tu. Sebab zal tu ada sabdu. Sabdu tu mana 2 kali lah. Ain, zal, ba. Macam tu. Lalu zal tu disabdukan jadi di azzaba. Jadi nak nampak 3 huruf. Tapi sebenarnya 4 huruf, ya. Sebab ada sabdu. Itu maknanya ya fi'il mudhari' kalau mula dengan dhammah, itu artinya dia daripada 4 huruf. Depannya lagi pun ada yuhzi. Yuhzi. Kalau yuhzi ni
Ya, empat hurufnya ya ahza, alif, kha, zal, ya. Ada ya tu ya mu'tal, tak ada kat situ dia. Tak ditimbulkan. Jadi alif, kha, zai, ya, ahza. Itu huruf mu'tal. Jadi fi'il madinya ahza, mudhari'nya yuhzi. Macam tu. Ya. Nah, depannya mudhari juga yansur. Yansur tu mudhari. Ya, asalnya yansuru ya. Yansur. Jadi kalau mudhari balik atas pula yansur, ni mana tiga huruf. Nasoro. Sebab dia bunyi atas. Bukan bunyi depan. Ya. Ada yang nak bunyi depan saja. Ya. Kemudian depannya yasfi. Itu pun mudhari. Itu mana tiga huruf lah yasfi. Ya. Syafa. Macam kita sebut syifaan, lima fis sudur sifaan kan penawar, ya. Allahumma shfi, ya Allah sembuhkanlah. Kan. Jadi itu dikatakan daripada tiga huruf sebab daripada atas, ya. Okey, kita teruskan lagi ayat seterusnya wa yuzhib, dan ia hilangkan ghaiza qulubihim, akan kemarahan hati-hati mereka. Maknanya ya, hilanglah ya kemarahan hati-hati mereka. Wa yatubullah, dan ia menerima taubat oleh Allah ala atas mayyasha, akan orang yang ia kendaki. Wallahu alimun hakim, dan Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Okey. Tengok perkataan lagi. Yuzhib ini berasal daripada empat huruf sebab dia mula domah. Yuzhib. Jadi macam mana empat hurufnya? Tambah alif awal. Azhaba. Alif zalhaba. Azhaba yuzhibu. Ini mudhari'nya yuzhibu. Ya. Ini empat huruf. Ya. Tiga hurufnya apa? Kalau tiga huruf. Zalhaba. Kalau zalhaba ni mana pergi? Zahaba pergi. Jadi bila jadi empat huruf ni, dengan mana yuzhibu, ia memergikan. Jadi bila ia memergikan, ia mana hilang. Dengan makna hilang, ia hilangkan. Ya. Jadi kalau kita terjemahkan, ia memergikan akan kemarahan. Tak cantik lah bahasa dia. Orang pergi kan hilang. Kan senang macam tu. Orang dah pergi, hilang lah. Dah hilang daripada pandangan kita. Itu makna tak lari daripada asal. Ya. Jadi bila perkataan yuzhib, panggal domah ni kita tak boleh maknakan ya, ia pergi, salah. Kalau ia pergi, zahaba yazhabu. Yazhabu, ia pergi. Itu boleh makna ia pergi lazim. Ya. Ini dah empat huruf. Azhaba yuzhibu. Ya. Ghaiza qulubihim wa yatubullahu ala. Ini satu lagi perkataan yatubu ni. Kalau depan ada ala, maknanya ia menerima taubat. Macam yang kita terjemah ni, ia menerima taubat. Sebab ada ala. Yatubullahu ala. Ada ala kan. Jadi ia menerima taubat. Tapi ingat, kalau dalam ayat tu tak ada ala, ia bertaubat. Tak ada ia menerima. Jangan letak semua ia menerima, salah. Ia menerima kalau ada ala. Ditambah dengan perkataan ala. Yatubullahu ala. Itu mana? Ia menerima taubat oleh Allah atas. Tapi kalau tak ada ala apa? Maknanya ia bertaubat. Menerima tak ada ya. Contohnya yatubun nas. Ia bertaubat oleh manusia. Yatubun nas. Ia bertaubat oleh manusia. Macam tu. Ya. Itu tak ada ala, mana bertaubat. Okey, kita sambung lagi ayat yang ke-16. Am atau apakah? Ya, terjemah ya. Am atau apakah? Hasibtum, telah menyangka kamu. Atau apakah telah menyangka kamu? An, bahawa. Tutsroku, kamu dibiarkan. Kamu dibiarkan.
dalam braket begitu saja. Itu bukan makna, itu penambahan ya. Begitu saja. Walamma dan belum lagi. Ya'lami ia buktikan. Allahu oleh Allah. Alladzina akan orang-orang yang jahadu telah berjihad mereka minkum di antara kamu. Walam dan tidak yattakhizu mereka mengambil min daripada dunillah selain Allah. Wala rasulihi dan tidak rasulnya. Walal mu'minin dan tidak orang-orang yang beriman. Walijah sebagai sahabat karib lah kita bahasa karib tu Arab. Sahabat karib. Walijah sebagai sahabat karib. Wallah dan Allah khabirun amat mengetahui perkhabaran. Bima dengan apa yang ta'malun kamu kerjakan. Simak semula. Am hasibtum an tutraku lamma ya'lamillahu allazina jahadu minkum. Atau apakah telah menyangka kamu bahawa kamu dibiarkan begitu saja. Ini dikatakan soalan yang menunjukkan soalan mengingkari. Ya, apakah kamu mengira, kamu menyangka yang kamu ni akan dibiarkan begitu saja sebagai orang mukmin? Allah biarkan begitu saja? Macam itulah dia punya bahasa ya. Walamma ya'lamillahu allazina jahadu minkum dan belum lagi ia membuktikan oleh Allah akan orang-orang yang telah berjihad mereka di antara kamu. Mana belum terbukti di sisi Allah Ta'ala. Orang yang benar-benar berjihad ya, di antara kamu. Ya. Ya'lami tadi, saya terjemahkan, ia buktikan. Macam mana makna ia mengetahui, jadi makna ia buktikan. Jadi kita tengok susuk ayat ya. Macam ni. Kita tahu ini pemahaman bahasa. Ia mengetahui oleh Allah. Contoh, kita terjemah ia mengetahui oleh Allah. Dan belum lagi ia mengetahui oleh Allah. Faham tak bahasa tu? Kalau kita bahasakan dan belum lagi ia mengetahui oleh Allah, artinya Allah tak tahu ke? Nampak tak? Allah tak tahu ke? Ya. Sedangkan Allah kan Al-Alim. Maha mengetahui. Kenapa kita bahasakan ya Allah belum tahu? Belum lagi ia mengetahui oleh Allah. Orang akan persoalkan. Macam tu Allah sebelum ni tak tahulah. Nampak? Jadi di situ kita dah menyalahi ya bahasa.
Jadi menyalahi bahasa macam mana? Ya, kita menganggap yang Allah tak tahu sebelumnya. Sebab itu lebih kita maknakan kepada buktikan. Jadi sebenarnya bukan Allah tak tahu, tapi sebenarnya Allah nak buktikan siapa yang benar-benar berjihad di antara kamu, yang bersungguh-sungguh di antara kamu. Jadi jihad mana sungguh-sungguh. Jadi Allah hanya nak membuktikan siapa yang benar-benar dia bersungguh-sungguh pada menegakkan agama Allah. Macam tu. Jadi kenapa makna berubah macam tu? Kena faham, ya, kena fahami bahasa tu. Nanti kalau khawatir nanti orang yang pandai bahasa menanyakan kepada kita, oh kalau macam tu Allah tak tahu ke sebelum ni? Dah lemah pula kita melemahkan sifat Allah. Salah lah. Ya. Okey. Kemudian walam yattahizu min dunillahi wala rasuli walal mu'minina walijah. Dan mana dan Allah belum buktikan lagi, ya, orang yang mana dan tidak mereka mengambil atau menjadikan daripada selain Allah dan tidak Rasulnya dan tidak orang beriman sebagai sahabat karib. Jadi Allah belum buktikan lagi benar-benar dia menjadikan Allah, Rasul dan orang mukmin itu sebagai walijah, ya, sebagai sahabat karib atau teman setia. Jadi kita lebih mementingkan, ya, selain daripada Allah, selain daripada Rasul, selain daripada orang-orang mukmin. Jadi Allah nak buktikan siapa yang benar-benar sungguh-sungguh pada jalan Allah, dan Allah juga nak buktikan siapa yang benar-benar menjadikan Allah, Rasul dan orang mukmin itu sebagai walijah, ya, sebagai sahabat karib. Ya, sebab ya itu dikatakan, ya, orang-orang ni kadang bukan membesarkan Allah, ya, membesarkan manusia lebih daripada Allah. Bukan mereka nak mengutamakan Rasul, bahkan mereka mengutamakan cakap guru daripada cakap Rasul. Ya, begitu juga kadang mereka bukan simpati dengan orang mukmin, ya, langsung tak ada simpati langsung dengan orang mukmin, tapi dengan orang kafir diagung-agungkan. Itu maksudnya macam tu. Jadi artinya, ya, Allah belum buktikan lagi sebenar-benar kamu, ya, yang benar-benar bersungguh-sungguh pada jalan Allah, yang benar-benar sungguh-sungguh yang menjadikan Allah dan Rasul orang mukmin sebagai walijah. Wallahu khabirum bima ta'malun. Dan Allah amat mengetahui perkhabaran dengan apa yang kamu kerjakan. Ya. Ayah belum diletak apa makna lagi, ya, masih banyak yang tinggal. Saya tafsirkan dulu, ya. Ya. Baik, kita teruskan, ya. Ayat yang ke mana tadi? Yang ke-17. Ingat, ya, makna apa tadi, ya'lamu, ya'lami, ya, ya'lami itu daripada alima ya'lamu, ya. Makna mengetahui. Terkadang kalau kita jumpa ayat-ayat macam ni, ingatkan, ya, pertukaran itu sesuaikan dengan sifat Allah. Sebabnya nanti bahaya. Bahayanya nanti cara kita cakap ni seolah-olah Allah tak tahu sebelumnya. Itu bahaya tu, ya. Okey, kita teruskan lagi ayat 17. Makana. Harfiahnya dulu, ya. Makana tiada adalah ia. Lil musyrikina bagi orang-orang musyrikin. Bahawa ya'muru, mereka memakmurkan, masjid Allah akan masjid-masjid Allah. Syahidin, orang-orang yang menyaksikan. Ala atas anfusihim, diri-diri mereka.
bil kufri dengan kekufuran. Ulaika orang-orang itu habitat telah gugur ia. A'maluhum oleh amalan-amalan mereka. Wa finnar dan dalam neraka. Mereka khalidun, orang-orang yang kekal. Okey, saya masuk mula ya. Makana lil musyrikina anin ayyamuru masajidallah. Tiada adalah ia bagi orang-orang musyrikin bahawa mereka memakmurkan akan masjid-masjid Allah. Syahidina ala anfusim bil kufri, orang-orang yang menyaksikan atas diri-diri mereka dengan kekufuran. Maksudnya, ya, orang musyrikin tak layak memakmurkan masjid-masjid Allah. Ya, contohnya Kaabah, Masjidil Haram. Ya, siapa yang memakmurkan? Orang musyrikin. Diletak berhala itu ini, ya. Ya, yang asalnya ya asalnya bersih daripada berhala-berhala. Ya, tapi mereka dah jadi musyrik sebab meletakkan berhala dan menyembah berhala. Jadi tidak layak orang musyrikin ini memakmurkan masjid Allah. Sedangkan mereka sendiri menyaksikan kekufuran diri mereka. Ya, diri mereka sendiri, mereka pun tahu mereka kufur. Ya. Jadi memang tidak layak. Ya. Sebab itu, ya, Makkah tu Allah berikan semula kekuasaan itu kepada orang-orang ya Muslim, ya, untuk memakmurkan masjid-masjid Allah. Ya. Ulaika habitat a'malum finnar. Orang-orang itu telah gugur ia akan amal-amal mereka. Oleh amal-amal mereka wa finnar, dan dalam neraka mereka khalidun, orang-orang yang kekal. Mana ya Allah sendiri sudah menggugurkan segala amal-amal mereka. Ya, orang musyrikin bukan tak buat kebajikan, bukan tak buat baik. Ya, dia juga buat kebajikan, buat baik, ya. Tapi semua amalannya adalah gugur. Tidak dikira sebagai pahala disebabkan tidak ada iman. Kita ni, ya, puncanya yang kita ada ialah iman. Bila iman ada, itu yang amal-amal lain ya akan membuahkan pahala. Tapi ya, orang kafir tidak, sebab dia tidak beriman. Ya. Jadi gugur amal-amal mereka dan Allah sudah menyediakan untuk mereka iaitu ya azab neraka. Itulah mereka akan kekal dalam neraka. Ya. Jadi bagaimana orang-orang musyrikin yang masuk masjid-masjid kita, melawat masjid-masjid kita? Ya, apa hukumnya? Boleh ke tidak? Ya. Mana boleh? Ya, berdasarkan ya, untuk ya mereka supaya selama ini kadang mereka tidak didedahkan apa yang ada di dalam masjid-masjid kita. Dia ingat bayangan mereka juga ada gambar-gambar, ada patung-patung ke dan sebagainya. Ya. Jadi boleh masuk, kita bagilah ya, cara sopan nak masuk, menghormati masuk. Kalau dipakai skirt dan sebagainya, kita sarungkan jubah. Ya. Jadi maknanya dalam masjid itulah salah satu kita ya, beri peluang kepada dia. Tapi dengan syarat itulah maknanya dia kena sopan. Ya. Macam mana-mana masjid yang diletakkan jubah untuk pelawat, ya, macam-macam besar lah biasa. Ya. Letakkan jubah untuk orang-orang yang bukan Islam. Ya. Mereka dapat masuk, dapat tengok. Ya. Jadi mungkin di situ mereka dapat bezakan ya antara masjid, gereja, kuil. Ya. Mungkin bila masuk masjid dia rasa satu ketenangan.
Ya, kadang ya di antara mereka yang masuk Islam tu kerana dia melihat masjid, dia belum masuk lagi. Dia melihat masjid tu dia dah rasa dia tenang, ya. Dia belum masuk lagi. Jadi kadang ada sebab musabab. Bila dia masuk masjid itu dapat hidayah pula dia dan masuk Islam pula dia. Kan besar. Tapi tak boleh Masjidil Haram tak boleh lah Masjidil Haram dengan Masjid Nabawi, ya. Itu masjid yang dikatakan haram, ya, diharamkan untuk orang musyrikin. Tak dibenarkan, ya. Kalau ada pemerintah membenarkan itu memang dah melawan, ya, hukum syarak, ya. Baik, kita sambung lagi, ya. Yang dikatakan siapa yang memakmurkan masjid Allah ini, ya, innama, sesungguhnya tidak lain, ya'muru, ia memakmurkan, masajid Allah, akan masjid-masjid Allah. Man orang yang amanah telah beriman ia billahi dengan Allah, wal yaumil akhir dan hari akhirat, wa aqama dan telah mendirikan ia as-salata akan solat, wa ata dan telah mendatangkan ia az-zakata akan zakat, walam yahsya dan tidak ia takut, illallah melainkan Allah, asa fa'asa maka mudah-mudahan ulaika orang-orang itu bahawa yakunu adalah mereka minal muhtadin daripada orang-orang yang terpimpin. Biasa mas mula, ya. Ayat 18. Innama ya'muru masajidallah. Sesungguhnya tidak lain, ia memakmurkan akan masjid-masjid Allah. Saya fahamkan di sini. Innama ni mengikut nahu ialah huruf adatul hasri. Adat hasri. Ringkasan adat hasri. Apa makna adat hasri? Adat hasri makna pembatas. Ya. Pembatas, huruf pembatas. Sesungguhnya tidak lain. Itu pembatas tu. Sesungguhnya tidak lain. Mana tak ada lain lagi. Bila ayat-ayat Quran biasa dimulakan dengan innama, itu menunjukkan tak ada lain lagi. Macam tu bahasa dia. Ya. Itu dikatakan adat asri. Kenapa dia letak adat asri? Ini nak menunjukkan batas, pembatas dia. Yang memakmurkan masjid-masjid Allah ini ialah man amana billah. Tu. Orang yang telah beriman ia dengan Allah. Lagi wal yaumil akhir dan hari akhirat. Lagi wa aqamas solah dan telah mendirikan ia akan solat. Lagi wa ataz zakah dan telah mendatangkan ia akan zakat. Lagi walam yahsya illallah dan tidak ia takut melainkan Allah. Ini tengok syarat-syarat orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah. Sebab itu kadang kita pelik.
ya, masjid-masjid ni jadi tempat kelahi, bergaduh, ya, antara, ya, ahli jawatan kuasa, antara, ya, jemaah, ya, saling berdengki-dengkian. Ya, sebab itu, ya, orang yang dilantik untuk memakmurkan masjid-masjid Allah kena cari ciri-ciri ini. Jangan cari kerana dia ni pangkatnya besar. Ya, dia baru pencen. Ya, dulu, ya, dia pangkat besar. Kita lantik entah-entah, ya, yang kita lantik tu baru nak belajar sembahyang. Ya, semasa kerja tak pernah sembahyang. Ya, bila dilantik tu baru nak mula sembahyang. Tapi mereka tidak punya ciri-ciri untuk memakmurkan masjid. Ya, mungkin ciri-ciri mereka kedekut. Jadi bila jadi bendahari, dilantik jadi bendahari, ya baguslah dia ada, ya, bidang itu ada. Ya, tapi masalah, ya, dia tidak ada ciri-ciri yang mana, ya, ciri-ciri yang suka berzakat, bersedekah, tak ada. Artinya kedekut, bahil. Jadi bendahari pun bahil. Jadi, ya, pengurusi pun bahil. Duit ada tersimpan je banyak-banyak, tak dibelanjakan. Ya, megah kalau dia bendahari, oh, duit simpanan 100,000, ya, 200,000, ya, kena dimasukkan saham lagi. Jadi macam mana nak dapat pahala orang yang nak bersedekah ni? Ya, asyik nak buat duit, dia nak menyimpan duit, ya. Ini bukan ciri-ciri. Ciri-ciri orang yang nak dicari ni orang yang boleh membelanjakan. Ya. Maknanya ada duit, ya, yang tersimpan untuk masjid. Ya. Hendaklah dibelanjakan supaya orang yang bersedekah tu cepat dapat pahala. Bukan suruh simpan, bukan suruh bermegah-megah simpanannya banyak. Itu salah. Ya. Begitulah, ya, terkadang asyik bergaduh antara, ya, pengurusi, jawatan kuasa, ya, dan sebagainya. Sebab tak ada ciri-ciri ini. Ya, sebab itu Allah katakan, yang tahu yang nak memakmurkan masjid Allah ni, dia beriman dengan Allah. Dia beriman dengan hari akhirat. Mereka mendirikan solat, mereka mendatangkan zakat. Ya, yang akhir tu, walam yahsya ilallah, tu penting. Dan tidak ia takut melainkan Allah. Ni pasal tak takutkan Allah. Ya. Duit masjid pun disonglap. Ya. Dan, ya, macam-macam lagi lah sebab tak takutkan Allah. Ya. Naknya dilantik jadi imam pun, ya, kena cari yang ciri-ciri. Dia ciri-ciri yang disebut dalam Quran ini. Ya, kalau tak nanti imam itu tidak boleh jadi contoh. Ya, ada budak curi duit dalam masjid, ya, dimandikan macam mandi mayat, dimaki hamun. Kan, dimaki hamun, patut dididik. Ya, bukan cara macam tu. Itu menunjukkan, ya, imam-imam yang tidak punya ciri-ciri macam ni, hanya dilantik kerana, oh, dia boleh, ya, boleh jadi baca Fatihah, boleh baca surah, ya, ada pangkat sikit ke, maka orang lantik macam tu. Itu punca yang merosakkan, ya, ya, masjid-masjid kita tidak, ya, baik pada pandangan masyarakat. Ya, sebab yang memakmurkan yang penting tu, yang memakmurkan tu ialah mereka yang dilantik. Yang dilantik untuk mengendalikan masjid tu mesti ada ciri-ciri ni. Kalau tak ada, hari rusaklah jaga. Imam dengan imam boleh bertumbuk macam mana? Cuba bayang. Imam satu bertumbuk dengan imam dua. Apa ciri ni? Ya, tak ada ciri apa. Ciri semua nak pasal, ya, ya, tak puas hati. Ya. Jadi akhirnya bertumbuk. Berlaku juga, ya. Nanti sebab itu nak ada ciri-ciri. Sebab itu Allah katakan inama. Kenapa inama tadi sebut? Adatul hasri. Adat hasri. Huruf pembatas. Ya. Jangan kira dia ada kedudukan apa itu ini. Kita kena cari ciri-ciri ini. Jangan kira pangkat dan sebagainya. Dia tak semestinya kerana pangkat itu dia boleh memakmurkan masjid.
Ya, kadang makin jadi huru hara, orang tidak senang, jemaah tidak senang. Ya, cara dia mengatur masjid, itu jadi terhuru hara. Ulaika an yakunu minal muhtadin, orang-orang itu bahawa adalah mereka daripada orang-orang yang terpimpin. Ya, jadi itulah contoh yang orang yang akan mendapat hidayah. Maka makmur masjid, ya, jemaah senang, ya, semua akan senang. Itulah. Bukan lawannya masjid, tapi dalamnya berkecamuk, tak ada artinya. Ya. Okey, itu saja untuk Quran. Ya, kita sambung dengan pelajaran selanjutnya untuk menyemak pelajaran selanjutnya, ya, pelajaran surah. Nah, okey, sekejap ya, saya buka. Buka mic itu sudah sampai bilangan berapa kita? Bilangan 39. 39. Baik, 39 tasriful nakis. Tasriful nakis. Tadi tasriful multawi, ya. Multawi bukan nakis. Betulkan, saya rasa betulkan itu ya, multawi. Bukan nakis. Mim lam tawoya multawi. Alif lam mim lam tawoya. Jadi tasriful multawi min babi fa'ala yufa'ilu. Waro yuwari muwarotan wiroan. Itu ya asas dia. Ikut contoh tu. Baik, tamrin yang ke-39 kita teruskan dengan nombor 1. Wa alif zai ya. Waza, mana berhadapan. Cuba buat madi. Sebut madinya. Waza. Mudhari. Yuwazi. Masdar. Muwazatan. Okey, atau Wizaan. ya, amar. Wazi. Nahi. La tuwazi. Ya, isim fa'il. Muwazin. Isim maf'ul. Muwazan. Makan zaman. Muwazan. Madi majhul. Uziya. Mudhari majhul. Yuwaza. Yuwaza. Okey. Nombor 2, menyempurnakan. Wa alif fa ya. Cuba buat madi. Wafa. Mudhari. Wafa. Yuwafi. Masdar. Muwafatan. Muwafatan. Amar. Ataupun atau wifaan. Okey. Amar. Wafi. Wafi. Nahi. Latuwafi. Tuafi. Isim fa'il. Muwafi. Fin. Isim maf'ul. Muwafan. Muwafan. Makan zaman. Muwafan. Ya. Madi majhul. Wufiya. Wufiya. Mudhari majhul. Wafa. Wafa. Okey, nombor 3, dengan mana bertolong-tolongan. Ya. Wa alif lam ya. Ya, bertolong-tolongan. Madi. Wala. Mudhari. Yuwali. Masdar. Muwalatan atau wilaan. Amar. Wali. Nahi. Isim fa'il. Muwalan. Muwalin. Muwalan isim maf'ul. Makan zaman. Muwalan. Muwalan. Madi majhul. Mudhari majhul.
Wulia. Yuwalu. Yuala. Yuwalu. Bukan li, yuala. Okey. Nombor 4, wa alif sin ya, menolong maknanya. Ya. Menolong hampir sama dengan mana wala tu. Wa alif sin ya, wa sa. Okey, Madi sebut. Wasi. Bukan wasi, wasa. Mudhari, Wasi. yuasi masdar, Wasatan. muwasatan atau Wisaan. wisaan. Okey, amar nahi. Wasi. Wasi. La tuwasi. Amar nahi la tuwasi. Isim fa'il, isim maf'ul. Wasin. Wasan. Wasan. Makan zaman. Wasan. Wasan. Wasi. Wasan. Muwasan, Wasi. muwasan. Madi majhul, mudhari majhul. Wasi. Yuwasa. Wusia, yuwasa. Okey, nombor 5 dengan makna bersahabat. Wa alif hoya. Cuba bunyikan. Waho. Wa kha. Mudhari. Yuwahi, masdar. Wahotan. Muwakhotan atau Wisaan. wihoan. Nombor 5 ni ya, bukan nombor 4. Nombor 5 ya. Ya. Amar nahi, Wahi. wahin nahi, wahi, la tuwahi, wahi ya, la tuwahi. Isim fa'il, isim maf'ul. Wahin. Wahon. Wahin, muwakhon. Makan zaman. Muwakhon, muwakhon. Madi majhul, mudhari majhul. Wuhil. Yuwaho. Bukan yuwahi, yuwaho. Mana bersahabat. Okey, sekarang kita lihat makna pula. Untuk makna pula. Kita ambil yang akhir sekali. Bersahabat. Kalau Madi? Telah bersahabat ia. Telah bersahabat ia. Kalau mudhari? Ia bersahabat. Ia bersahabat. Kalau masdar? Bersahabatan. Bersahabatan. Amar? Bersahabatlah oleh engkau. Bersahabatlah oleh engkau. Nahi? Jangan engkau bersahabat. Jangan kau bersahabat. Isim fa'il? Yang bersahabat. Yang bersahabat. Isim maf'ul? Yang disahabatkan. Yang disahabatkan. Makan zaman? Tempat bersahabat. Masa bersahabat. Tempat bersahabat? Masa bersahabat. Madi majhul? Telah Telah disahabatkan. Mudhari majhul? Yang disahabatkan. Okey, alhamdulillah, mumtaz semua. Alhamdulillah. Baik ya, untuk latihan 40 kita dah habis ya bab yang 5 huruf ni. Yang 4 huruf ni, fa, alif, ain, lam, fa, ala, bab, fa, ala ni dah habis. Kita masuk 5 huruf. Ya, 5 huruf ni tafa'ala. Untuk latihan 40, ya, itu kita mulakan dengan tasriful mudha'af. Mudha'af ni mana berganda lah. Ya. Jadi mula daripada bab yang kelima iaitu tafa'ala ya tafa'alu. Dan saya bagi latihan contoh dulu, masalan contoh iaitu tasyaddada. Tasyaddada ya tasyaddadu tasyaddudan. Nanti latihan-latihan yang diberikan itu ikutlah contoh yang saya bagi, ya, iaitu tasababa, buat tasababa, tafakaka, tamasana, tamanana, ta'addada, ya. Itu latihan yang perlu dibuat.
Itu dah masuk apa? Bab 5 huruf, bukan 4 huruf. 4 huruf dah habis. Ya. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah ini, insya-Allah. Ustaz, saya buka sekejap video. Serabutlah Ustaz. Maafkan saya lah tak buka Okey.